وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يطلل فلا هادي له شر الله إله إلا الله وحده لا شريك له وشهد أن محمدًا عبده ورسوله Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa zuratihi kama salli ta'ala ala Ibrahim innaka hamidun majid. Baring ala Muhammad wa azwajihi wa zuratihi kama barak ta'ala ala Ibrahim innaka hamidun majid. Amma ba'du. Rabbi syurah sadri wa sili amri wa ahlul min lisani yafqahu qawli. Syukur kata Allah subhanahu wa ta'ala kerana pada malam ini kita dapat sama-sama uh, berkumpul untuk kita sambung kuliah dan pengajian kita yang telah kita tinggalkan pada sesi yang lalu daripada ilmu fiqhu al-at'imah the science of food and drinks maksudnya hukum hakam yang bersabit dengan pemakanan dan peminuman kita menurut apa yang termak dalam buku-buku fiqh yang berasaskan kepada al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjadi asas kepada pensyariatan ada ha sebelum tu saya nak tambah awal lewat sikit. Anak saya kalau bangun tidur ada problem sikit. Lambat nak bergerak. Tinggal sakit. <laughs> Dalam seminggu ni menjadi-jadi betul. Nak bergerak susah. Terkial-kial, terkial-kial. Jalan pun selangkah-selangkah. Dia bangun tidur je. Kalau baring bangun kan. Aduh sakit. Subuh pun sekarang kena semayang tak kursi ya? Ha? Sarah. Tak tahu nak ha? Yang <laughs> pergi, pergi hospital lagi lah tu. Dah bergerak, dah lepas sejam tak apa Lepas sejam dah bergerak kan okey ya? Dia bila bangun tu. Aduh, macam urat dah putus. Habis sakit pinggang, belakang, punggung. Tak boleh nak bergerak. Nak tunduk pun tak boleh. Tapi kalau dah dah bergerak lepas sejam okey lah kan dia nak bergerak makan masa ha, so kalau sejam sebelum nak keluar tu kalau tak bangun kita tak tak tak, tak awal macam tulah orang sihat senang aja bangun piok bangun piok kan kita bangun tu nak bangun pun susah dah <laughs> bangun nak berjalan tu lah tak apalah biasa lah ya. Ah okey baik. <coughs> last kali hari tu kita bincang tentang uh, sebab kenapa makanan atau minuman itu diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena asal-asal makanan itu adalah harus. Al aslu fil at'imah al halu wal ibaha. Ini disepakati oleh seluruh ulama Islam bahawa asal-asal makanan itu adalah halal dan harus tidak boleh kita lari daripada hukum yang asal ini melainkan mestilah dengan dalil syarak ataupun asas-asas yang kukuh ya seumpama ada dalilnya yang spesifik ataupun mungkin ada keputusan-keputusan uh, tertentu daripada ahli perubatan yang mengatakan bahawa makanan ini begitu dan makanan ini begini ya jadi asal makanan itu harus tetap boleh nak kata makanan ini wajib ataupun makanan ini sunnah Sementara kalau kita nak kata makanan ini makruh jauh sekali kalau kita nak kata makanan ini adalah haram mereka mesti ada dalil-dalil syar'i yang kukuh dan kalau ia melibatkan hal ehwal kesihatan atau seumpamanya dia mesti berasas kepada data-data uh, ya ataupun resolusi ataupun kajian atau pendap pendapat daripada ahli-ahli perubatan ahli-ahli nutrisi sehingga kita boleh kata makanan ini tidak boleh atau seumpamanya. Dan ini pernah berlaku pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seumpama yang diriwayatkan dalam sunan At-Tirmizi daripada Ibnu Abbas di mana ada seorang sahabat Nabi yang mana ada masalah bila dia makan daging. Ya. hadis ini dihukumkan hadis hasan oleh Al Imam Tirmizi rahimahullah di mana kata Ibnu Abbas atta rajulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala lahu ya Rasulullah إني إذا أصبت اللحم انتشرت للنساء وأخذتني شهوتي فحرمت على النفس اللحم فأنزل الله الآية يا أيها الذين آمنوا لما تحرموا ما سوري فأنزل الله الآية يا أيها الذين آمنوا لما تحرموا طيبات ما أحل الله لكم وكلوا مما رزقكم الله حلالا سوري Fa anzal Allah al-ayah ya ayyuhallazina amanu lima limatuharrimut tayyibati ma halallah lakum wala ta'tadu Allaha la yuhibbul muqtadin wa kuloo mimma razaqakumullahu halalan tayyiban Kata Ibn Abbas datang seorang lelaki kepada Rasulullah Dia kata wahai Rasulullah aku ni kalau makan daging aku jadi naik nafsu ku Ya dan aku jadi tak tenteram. Ya. takut-takut ha, aku terlibat dengan benda-benda yang tidak baik. Makan daging je syahwat naik. Makan daging je syahwat naik. <laughs> syahwat naik je makan daging. Ada orang macam tu. Ya. Jadi dia takut dia terlibat dengan perkara yang dilarang. Yalah main dengan naik syahwat ni kan. Risau juga. Maka dia kata aku telah mengharamkan daging ke atas diriku. Ya. Bukan kata tak nak makan. Dia mengharamkan ke atas dirinya. Dengan sebab kesan yang berlaku. Orang lain mungkin tak, tapi dia je. Kalau kita kata apa masalahnya sebab dia je kan. Dia tak haramkan pada orang. Dia haramkan pada diri dia sendiri. Itu pun dengan sebab kesan-kesan yang berlaku yang dia sendiri yang tahu. Dia yang rasa macam tu. Mungkin benar bagi pihak dirinya. Tapi tak boleh. Ha, maka apa yang berlaku dengan sebab Fulan bin Sifulan ini telah mengharamkan makan daging ke atas dirinya sahaja. Dengan kesan-kesan yang begitu. Ya? Allah Ta'ala menuangkan ayat dalam surah Al-Ma'idah. Ayat 83. Tak silap saya, 83 kot. Wahai orang-orang yang beriman. Kenapa kamu mengharamkan apa-apa yang baik yang telah dihalalkan kepada kamu? Ya ayyuhallazina amanu lima tuharrimu ma halallahu lakum. Kenapa kamu mengharamkan benda-benda baik yang telah Allah Taala halalkan kepada kamu? Ya. Kalau tak nak makan sudahlah, tapi jangan kata benda ni haram atau jangan kamu mengharamkannya walaupun untuk dirimu. Ya. Wala ta'tadu ta dan jangan kamu melampaui batas. Kalau tak suka pun janganlah haramkan. Ya. Karena sesungguhnya Allah Taala tidak suka orang-orang yang melampaui batas. Tak suka sudah. Kan? Mungkin kamu rasa bila makan tu ada kesan tak baiklah. Okey. Nah, tapi jangan sesekali mengharamkannya kerana ia telah dihalalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Ha, sebab itu kita tak boleh senang-senang kata benda ni tak boleh. Benda ni tak boleh dalam hak ewa pemakanan. Kalau boleh kita kena semak dulu. Teliti dulu. Tengok fatwa-fatwa semasa. Ha, dalam banyak kes kadang-kadang dulu-dulu tak boleh. Tapi sekarang dibolehkan. Mana kita tahu? Ha? Ya. Atau dulu-dulu tidak boleh. Mana tahu sekarang dibolehkan. Dulu-dulu boleh. Sekarang tidak dibolehkan. Eh hak ewa pemakanan ni kadang, -kadang dia berkembang. Nak cek tengoklah buat carian ataupun tanya orang yang lebih tahu. Ya? Ha, tapi tak boleh straight away kata benda ni haram benda ni tidak boleh atau seumpama. Kerana hukum asal dia harus, ya. jangan memandai mandai Walaupun untuk diri kita sendiri. Kemudian Allah Taala tegaskan selepas itu, "Wakuloo mimma razaqakumullahu halalan tayyiban." Makanlah daripada apa yang Allah Taala rezekikan kepada kamu, apa-apa yang halal lagi baik. Kata Al Imamul Al-Ghazali rahimahullah dalam mentafsirkan hadis ini, sorry, ayat ini dalam bukunya Ahya Ulumuddin halal pada jenisnya dan juga baik dari sudut sumbernya. Jadi makanan tu mestilah makanan yang halal dan juga mesti daripada sumber yang halal, ya. Hmm. Jadi Allah Taala beri penegasan kepada kita semua walaupun ayat ini khusus turun kepada fulan bin fulan dalam kes itu, tapi hukumnya uh, am kepada semua orang-orang Islam bersabit dengan awal makan dan minum. Jadi jangan sesekali kita melarang atau mengharamkan of course uh, suatu makanan yang tidak diharamkan oleh syarak, ya. Yeah. Hmm. Sebab itu ada golongan yang memang agak anti sikit dengan makanan-makanan yang berdarah khususnya daging. Whereas itu biasa dalam area tasawuf lah. Makan makanan berdarah ni dikatakan melemahkan rohani. Ya. Yeah boleh menyebabkan kita ni suka untuk buat ibadah kepada Allah. Hmm? Lepas tu dia tak menggalakkan, bahkan kadang-kadang melarang memakan makanan-makanan yang bagus-bagus seperti daging, seperti anggur, seperti hok-hok-hok sedap-sedap lah. Ya, dah ulama-ulama kita dah jawab benda ni. Antaranya Alimam Al-Qurtubi Rahimahullah katanya, Kana Ka Rasulullah Ashabu Ya'kulu dan Lahma wal-Inaq Thumma Ya'kuruduna ila Salah. Nabi SAW tidak pernah mempermasalahkan soal makan daging dan makanan-makanan sedap seumpama itu. Nabi makan daging, Nabi makan anggur, kemudian Nabi dan sahabatnya solat. Tak ada apa masalah. Ya? Ha, jadi, tak ada isu. Ha, mungkin daripada pengaruh-pengaruh agama lain, Allah Ta'ala Alam lah ya. Sebenarnya tidak ada kena-mengena sama sekali. Ya? boleh je. <tuh> Ha, baik. Ha, dan saya dah berkongsi hari tu. Ha, ada yang kata makan daging. Keras hatinya. Tak makan daging pula. Buruk akhlaknya. Itu ha, dalam kek-kek yang macam itulah. lah. Ya. Ha, jadi daging ni dia ada sedikit. Macam problem lah. Di sisi sebagian golongan. Ha, dia mulalah ambil hadir yang tak suhaib. Hadir yang palsu. Nak membenarkan dakwaannya. Dan nak menyokong amalan-amalan dalam alirannya. Sedangkan dia tidak bersandar kepada hujah dalam syarok sama sekali. Asal makanan itu adalah halal. Asal usulnya tidak ada apa-apa yang berkaitan dengannya yang dilarang, maka kita boleh memakannya ya. Ha baik, itu asalnya. Kemudian saya berkongsi hari itu asam makanan harus, kemudian saya berkongsi sebab-sebab sebab sebab kenapa ia diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ataupun sebab-sebab kenapa suatu makanan itu haram. Ada beberapa sebab di sana yang di wartakan oleh para ulama kita dalam buku-buku fit mereka. Antaranya ada empat sebab yang teramat masyur, sebahagiannya saya dah kongsi pada last kuliah hari itu. Pertama ialah kemudaratan. Apa-apa yang melibatkan kemudaratan, maka ia tidak dibolehkan. Ya. Karena Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 195, "Wala tulqu bi'aidikum ila tahlukah, jangan kamu campakkan dirimu ke dalam kebinasaan." Jadi apa apa makanan dan minuman yang memudaratkan itu tidak dibolehkan. Dalam surah An-Nisa ayat 29 kata Allah wala taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Jangan kamu bunuh dirimu. Kerana Allah Taala amat merahmati akan dirimu. Ya. Bunuh orang pun tak boleh. Bunuh diri pun tak boleh. Sebab tu ulama kontemporer dia khilaf, dia tak sepakat tentang hukum apa dia panggil tu? Pakai bom kat badan, kemudian pergi tempat orang kufar letupkan diri. Dia panggil apa? Pengebom berani mati kan. Dia panggil apa? Dalam English tu dia panggil apa? Term dia tu? Ah ha, bukan teroris. <laughs> teroris tu peganaslah. Ah ha, sebagai membolehkan dalam keadaan-keadaan tertentu dalam konteks peperangan umpamanya nak menghancurkan musuh umpamanya tapi sebahagian yang lain tidak membenarkan kerana seorang nyawa orang yang beriman lebih bernilai di sisi Allah Subhanahu taala berbanding nyawa orang-orang yang tidak beriman walaupun dia boleh membunuh beratus-ratus orang kufar nyawa dia hak beriman tu lebih mulia di sisi Allah ya hmm. Jadi jangan bunuh dirimu kata Allah Taala. Ya? Bunuh orang tak boleh. Bunuh diri pun tidak boleh. Man qatala nafsahu bi hadidatin. Fa hadidatuhu. Bi yadihi yawmal qiyamah. Wa man qatala nafsuhu. Wa man qatala nafsahu bi summin. Fa summuhu bi yadihi yawmal qiyamah. Wa man qatala nafsahu min a'lal jabal. Fa yawmal qiyamah ya taradda min a'lal jabal khalidan mukhalladan fiha atau oh kama ya dan sahih bukhari ataupun muslim pada abi hurairah nabi kata siapa-siapa yang membunuh dirinya dengan besi esok-esok besi itu akan berada di tangannya pada hari kiamat dia buat apa dia bunuh diri, diri dia ha? selama-lamanya siapa-siapa yang minum racun sehingga membunuh dirinya esok-esok pun dia akan racun tu akan ada sentiasa di tangannya dan nah, siapa-siapa yang membunuh dirinya dengan terjun daripada tempat yang tinggi, daripada bukit. Eh, esok pun kerja dia naik bukit turun, naik bukit turun. Terjun dah. Ya. Yeah. Ha, betapa Allah Subhanahu Wa Taala amat murka kepada orang-orang yang membunuh diri. Wa iazubillah. Ya. Yeah. Dulu-dulu orang Melayu agak jaranglah kes bunuh diri. Tapi sekarang ni kian meningkat. Sejak daripada PKP hari lah tu. Masa PKP hari itu lagi lah. Dua eh? 2,000 lebih kot. Lah. Oh, tinggi lah. Ya? Dulu memang agak jarang. Tak tahulah Allah Taala nak alam. Eh? Ha, hmm. <coughs> dan kes ni pun seolah-olah macam tidak digemari untuk dibincangkan secara terbuka. Itu kena kaji tu. kena diwawarkan pasal apa yang jadi begitu. Hmm. Dan Nabi SAW pun berkata, La dororo wa la dira. Hadir Ibn Majah daripada Abu Sa'id, tidak ada kemudaratan dan perkara yang memudaratkan. Nak mudarat diri sendiri tak boleh, nak mudarat orang lain pun tak boleh. Hadis ni hadis induk yang boleh digunakan sampai bila-bila. Tuan-tuan semayang hari tu jarak-jarak hari tu, ha, hadis ni lah antara hadis yang terutama. Menjaga nyawa. Ya? Lebih besar daripada menjaga soft. Sebab tu dia dijarak-jarak kan. Betul tak? Ha, ramai tak setuju. Ini bukan sunnah Nabi lah. Ni ha, ini bida'ah lah. <laughs> Ikut je lah. Kan? menjaga nyawa. Ya, yeah. esok-esok bila dah okey, rapatlah sah balik. Apa masalah? Macam kita kata tengah-tengah semaya bangunan bergegar, gu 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 Gepa bumi. Oh, nak terukkan semayang juga sampai bertongkat kat dinding tu. Kalau runtuh bumbung tu tak mati Naya Syahid. Siapa kata syahid? Belum tentu lagi. Selamatkan diri dulu. After a while, semayanglah. Sama dalam kes ni, jaraklah dulu. Ya. Yeah. Lepas semua dah okey, dapat balik. Tak ada masalah sama sekali. SOS ia telah dibincangkan dan diputuskan di peringkat penguasa yang bertanggungjawab dengan ahli-ahli dan pakar-pakarnya. Ada pakar syariat, ada pakar perubatan. Bincang dua-dua. Ya. Ha, kita yang tak tahu duduk dia diam sudah. Hmm. Tapi banyak banyak yang tak setuju pun ustaz-ustaz juga. Tak apalah kan. Ha. Itu sebab hak nombor satu. Ya? Kemudaratan. Sebab yang kedua ialah al-iskar. Memabukkan. Apa-apa makanan atau minuman yang memabukkan, confirm tidak dibenarkan dalam agama. Kerana Allah subhanahu wa ta'ala menaskan dalam surah Al-Ma'idah ayat 90, innamal khamru wal maisir wal ansa' wal azlam risum min amali syaitan fajtanibuh. Di situ Allah Ta'ala kata, Arak, adalah najis yang datang daripada syaitan. Maka hendaklah kamu menjauhinya kerana supaya kamu beroleh kejayaan. Ha? Arak confirm. Ataupun mungkin dia bukan bernama dengan nama Arak. Tapi as no dia memabuk kan. Ia dihukumkan dan hukum yang sama. Nama tak penting. Botol air mineral kita isi Arak. Tetap haram. Botol Arak kita isi air mineral. Tetap halal. Botol tu tak ada apa-apa ya yeah. halal ke haram ke dia punya isi tu ya ah ha, nama bubuhlah nama apa pun minuman keras minuman lembik ya yeah. apa lagi apa nama yang banyak kan of course lah kalau dia dia, dia ada branded branded dia tersendiri dia ada brand-brand dia tak kisahlah brand apa pun aslol ha, as ia adalah al khomru arak ni memabuk memabukkan maka ia adalah uh, haram dan tidak dibenarkan sama sekali Ya. "Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram." Nabi sebut jelas hadis Abi Daud daripada Abi Hurairah dan Ibnu Umar, setiap benda yang memabukkan itu adalah arak. Tak kisahlah awak nak namakan apa pun dan arak adalah haram. Ya, setiap perkara yang memabukkan itu arak, setiap arak itu haram. Asal ia memabukkan, minuman baik, makanan baik, maka ia adalah arak walaupun dia dinamakan dengan nama-nama yang lain. Ya. Ada arak ni para ulama amat tegas sebab Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam pernah ditanya oleh sahabatnya dalam Sunan Abi Daud, tak silap saya, dia guna arak untuk taruk dalam ubat. Ya. Boleh ke tak boleh? Maka Nabi kata tak boleh. Dia pun kata ya Rasulullah innahu sorry, dia pun kata ya Rasulullah wada'tuhu fi dawa aku letakkan dia ni dalam ubat dia campur lah jadi ubat dia kata wahai Rasulullah aku buat ni ubat ni ubat campur ke macam mana tapi arak ada dalam tu Nabi kata la innahu laisa bidawain walakinahu da Nabi kata tak boleh ia tetap penyakit ia bukan ubat ya hmm. batu arak tak boleh dijadikan ubat Melainkan Kalau tidak ada bahan-bahan yang lain Arok je satu-satunya bahan yang boleh digunakan Baru diharuskan Itu dalam konteks dororiat Necessity Mana benda tak boleh dielakkan Baru boleh Macam kita kata Makan makanan yang haram lah Kalau kita tak makan Boleh bawa kepada kematian Bolehlah makan Duk lautan Makanan tak ada langsung Ada babi Makanlah Sekadarnya untuk kita menyelamatkan nyawa Konteks tulah yang berlaku dalam kiat arak. Arak tak boleh ya untuk dijadikan ubat sama sekali. Arak-arak <coughs> yang memabukkanlah. Tapi kalau alkohol-alkohol zaman sekarang yang menepati perawan standar untuk ubatan tak apa. Itu lain. Itu bukan arak yang kita minum ni. Ya? Alkohol lain. Arak lain. Ya? Tak sama. Alkohol ni kalau dalam perfume pun sebagai ulama especially yang kontemporer membenarkan. Kerana dia bukan arak yang kita minum tu. Dia alkohol, arak ni pun alkohol juga. Tu pun alkohol juga. Tapi dia punya substance tak sama. Untuk dibuat perfume dan seumpamanya, dia lain. Sama juga kalau digunakan alkohol tu untuk benda-benda industri. Industri banyak guna alkohol dalam setengah-setengah keadaan. Ya. Sabun-sabun tuan-tuan tu ada alkohol tu sebahagian daripadanya. Ya. Dia jadi detergent. Dia tu tak boleh ya. Bukan semua alkohol itu arak. Tapi arak alkohol. Ya. Yeah. Alkoholik drink dia panggil kan. Minuman beralkohol. Arak tu adalah alkoholnya. Ya. Yeah. <coughs> Mana tadi? Arak. Yang ni memabukkan. Jadi memabukkan tidak boleh. Dua. Yang ketiga. Ha, ni sebut dah hari tu ni. Ha, yang ketiga ialah. al Istighzar Menjijikan ha, Ini pun dah sebutlah kuliah hari itu Ulang kaji balik Apa-apa ha? yang menjijikan Ia adalah dilarang Sebagai ulama' kata Menjijikan dari sudut pandangan orang Arab Kalau orang Arab tengok benda ni jijik Maka tidak boleh Tapi kalau bangsa lain tengok Tak jijik tak apa Dia kena tengok orang Arab punya Tabiat Pandangan mereka tapi sebagian lain kata jijik dia sudut fitrah dan tabiat insani. Fitrah kita kata jijik maka jijiklah dia. Ya. Hmm. Tak semestinya menurut orang Arab semata-mata. Ya. Dia panggil alistikzar. Dan Allah Taala sebut dalam surah Al-A'raf ayat 157, "Wa yuhillu lahum tayyibat wa yuharrimu alaihim khabais Allah Taala ni menghalalkan yang bagus-bagus, yang baik-baik. Allah Taala mengharamkan yang jijik-jijik. Ya? Hmm. Kita tengok pun jijik dah huh? Haram lah Walaupun perlu diperincikan lagi uh, Setiap uh, Makanan itu terutama haiwan-haiwan Kadang-kadang ada nampak macam jijik Tapi dia tidak haram Kadang-kadang uh, ia dinas kan Seperti dop Dop ni ada orang tengok macam jijik Sebab dia macam biawak yang lain-lain tu tapi tak sama, biawak awak yang lain-lain tu haram bukan hanya dengan sebab dia jijik, tapi dengan sebab dia memakan najis dan bangkai. Ya, biar ada di tempat kita ni tak boleh makan, jangan samakan dengan dog di Padang Pasir. Biar awak kita makan bangkai. Benda-benda yang makan bangkai tak boleh dimakan. Dia panggil dia panggil haiwan-haiwan yang uh, apa? Haiwan-haiwan yang yang makan bangkai lah. Ya. Burung gagak kita tak boleh makan, pasal apa? Pasal dia makan bangkai. Dia makan kotoran. Dan Nabi pun menaskan. Gagak boleh dibunuh sewenang-wenangnya. Ada gagak depan rumah, tembak saja. Tak berdosa. Walaupun saja-saja. Nabi suruh bunuh. Ya. Dan of course lah dia makan najis. Sebab itu kita tidak boleh memakannya. Uh, baik. Ha, ah, dob tu dia biawak juga. Spesies. Tapi dia makan tumbuh-tumbuhan. Dia makan bersih tuan-tuan. tupai makan bersih tu makan buah. Ya. Ha tangkaplah tupai makan. Kat Indo dia goreng, tupai sedap katanya. Kita macam tak tergamak kan. Pasal tak pernah makan. Dulu-dulu orang nak makan landak pun jijik tuan-tuan. Dulu-dululah. Sekarang restoran landak ada. Betul tak? Kat Kuala Selangor ada, Sungai Besar. Ha, ada. Family saya selalu pergi Dulu lah Tapi saya tak tahu kat mana Saya tak pernah ikut ya, Saya tak pernah pergi lah Masa itu saya tak ada kot Tapi ada Di sana ada restoran landak Siapa yang virus Bawa bernap sungai besar tu Mesti ada Ada restoran landak Sekarang tak tahulah kot PKP kot dah tak ada kan hmm. Macam jijik kan Tapi elok je boleh makan Dulu-dulu ya. pun orang tak suka Makan arnab Macam kucing katanya Eh makan arnab okey je Eh makan sate arnab sedap je <laughs> ha, hang tak nak makan, tak payah makan. Bagi orang lain makan. ya. <laughs> ha, ah, jijik ya. Adalah setengah-setengah haiwan dia macam jijik. Ha, tapi syarak ni kadang-kadang dia ada standard-standard dia, bukan standard umum saja. Umumnya jijik tak boleh. Tapi secara detail sebagai haiwan perlu dirincikan. Ni, jijik ke tak jijik? Ni jijik ke tak jijik? Ha, ya? Jadi kalau betul-betul jijik, tak boleh lah. tapi kena tengok fatwa juga lah. Bak jijik tak jijik ni dia agak, uh, orang kata apa, uh, kompleks. Perlu lihat kepada fatwa semasa. Haiwan yang boleh dan haiwan yang tidak boleh. Kalau dia sudut kejijikannya. Ya? <tuh> tapi kebiasaan haiwan-haiwan dilarang oleh Allah Subhanahu SWT dan Rasul, biasanya dia ada sikit sebanyak kejijikan. Ada jijiknya tu. Ya? Hmm. Baik, tiga kan? Ha, yang keempat malam ni kita nak masuk antara yang antara sebab dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala bab pemakanan ni juga ialah kerana an-najasat. Makanan itu adalah najis atau melibatkan najis. Ya. Kenapa kita tak makan haiwan ini? Kerana dia makan najis. Biawak dia makan bangkai, burung gagak dia makan bangkai. Tak bolehlah. Ya. Hmm. Selain daripada biawak tu dia duduk di dua alam. Ya. Gagak tu dinaskan oleh Nabi SAW. Nabi suruh bunuh. Benda Nabi suruh bunuh kita tak boleh makan. Adalah technically langar-langar uh, itu. Tapi secara amnya yang melibatkan najis. Ya. Maka kita tidak boleh uh, memakannya. Dan kadang-kadang uh, dia itu sendiri adalah najis. Ya annajasat najis najis tu memang tak boleh makan ya hmm dah ulama sepakat najis ni empat pertama ialah al-maitah bangkai najis sama ada haiwan yang halal dimakan atau haiwan yang tidak halal dimakan haiwan yang halal dimakan yang tidak disembelihlah najis bangkai ya, lah. najis lembu kena langgar Boom. tak dan sembelih mati walaupun lembu tu halal dimakan tapi dengan sebab dia mati tanpa sembelihan yang sah di sisi syarak maka ia adalah bangkai maka bangkai adalah najis dan dia haram untuk dimakan ya yeah. of course lah kalau haiwan yang tidak halal dimakan semelih ke tak semelih ke dia tetap tak boleh dimakan macam tadilah ya yeah. hmm anjing babi kaldai kedai kampung lah ya. Kalau kedai liar boleh makan. Ya. Apa pula makanan-makanan atau hewan-hewan yang ada yang yang tidak halal dimakan banyak kan? Ha, semelih ke tak semelih ke? Dia mati je bangkai. Ketika hidup dia hewan suci. Selain daripada anjing dan babi ni, dia suci. Tapi once dia mati, dia terus jadi najis. Kerana bangkainya. Walaupun dia semelih. Mana tahu orang semelih juga kan? semelih ke tak semelih, tak kira. Eh, selalu eh, dia bukan hewan yang tidak dimakan, Maka ia adalah bangkai dan bangkai adalah najis. Ha, sepakat, eh? bangkai adalah najis. Ha, maka najis tak boleh dimakan. Bangkai tadi. Ya. Yang kedua ulama sepakat juga ialah daging babi lah maknzir juga adalah najis. Ya. Sepakat ulama. Karena Allah Taala menaskan dalam Quran dalam surah apa nama al an'am ayat 145 kullajidu fima uhia ilaia muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa maitatan aw daman masfuhan aw lahma khizir fa innahu dsun jadi jelas di situ Allah telah sebutlah makrizir daging babi jadi sepakat para ulama di samping bangkai daging babi adalah najis ini hak sepakat tau ya najis ni ada banyak tuan-tuan. Tapi awak sepakat betul-betul empat je. Tadilah Bangkai sepakat. Najis. Ha, melainkan kalau kulit dia kita sama. Itu ada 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 rosak. Untuk uh, kita guna lah. Dia tak najis lah. Ha, lembu kita kena langgar kan. Kulit dia kita ambil buat sama. Sama-sama bersih. Ha, boleh guna. Ha, sama juga haiwan yang tidak halal dia makan. Ular. Mana halal dia makan? Mati ular tu. Oh bangkai tu. Najis tu. Ambil kulit. Samak-samak Buat purse Buat handbag Boleh Itu ada pengecualian lah Umumnya bangkai najis Tapi ada pengecualian Seperti kulitnya jika disamak ya. Melainkan anji babi saja Anji babi Tak boleh samak Ada juga yang kata boleh samak tu Tapi majoriti 90% lebih kata tak boleh ya. InsyaAllah Dua kan Apa tadi tak sepakat? bangkai daging babi. Yang ketiga juga yang ulama sepakat ialah uh, kencing dan tahi manusia. Umpama kata Alimah Ibn Rushd Baulu Ibn Adam Warajin'uhu ya, Dalam bukunya Bidayatul Mustaid kencing anak Adam dan tahinya. Ini sepakat dah mana-mana buku fik. Najis. kalau kencing dan tahi selain manusia tak sepakat. Haiwan sama ada yang halal dimakan atau tak halal dimakan tak sepakat. Ha, ya, yang standard dalam mazhab Hambali uh, najis dan kencing haiwan yang halal dimakan tak najis. Tuan-tuan mari nak semayang, pijak tak ayam. Genyih-genyih-genyih gitu je kat atas rumput tu tak basuh pun. <laughs> masuk pun. Masuk-masuk semaya. Dia tak najis ya. Hmm. Ha, kita mazhab syafi'i, bak najis dia ketat sikit. Ha, sebab tu Qardawi dalam bukunya uh, buku apa ya dia ada sebut uh, a Syafi'i min Aqsal Mazahib fi Bab at Mazhab Syafi'i ni antara mazhab yang keras dalam bab najis. Mazhab Syafi'i ni keras sikit tuan-tuan. Ya, Teh ayam, teh kambing najis belaka. Tapi sebagian ulama kata tidak. Najis dan kencing haiwan yang halal dimakan tidak najis. Ha, maksudnya kita eh, tak perlu basuhlah untuk solat atau seumpamanya. Tapi ada khilaflah di situ ya. Hmm. Saya ajar di beberapa tempat Fiq Taharah bila masuk bak najis memang saya ambil dua atau tiga kuliah. Tengah bak najis saja. Kebiasaannya dalam fiq ada sepuluh najis yang dibahas oleh para ulama. Empat daripadanya adalah disepakati najis. Enam daripadanya tidak disepakati najis. Ya? Ha, supaya kita ada idea dan pengetahuan yang lebih luas. Ya? Ha, sebab bak najis ni rigid sangat pun tak boleh. Longgar sangat pun tak boleh. We must be in the middle. Ya? Ha. Uh, tiga kan? Apa tadi? Ha, najis dan kencing manusia. Tidak ada khilaf. Najis. Orang tua ke? Budak besar ke? Sorry. Orang tua ke? Budak kecil ke? Sama saja. Ha, cuma kalau kencing bayi lelaki yang di bawah dua tahun umurnya. Dan dia tidak makan atau minum... ...melainkan susu ibunya. Dia beri ruhsah untuk kita tidak membasuhnya. Apa kita kata najis? Tapi tak payah basuh. Cukup sekadar merenjiskannya. Ha, ringan sikit bayi gila lelaki ni. Ha, tapi kalau bayi perempuan dia mesti dibasuh lah. Ya. Hmm. Najis tetap najis. Semua ada keringanan di sana sini. Ya. Ha. Tiga kan? Ha, dan yang keempat yang... Disepakati Najis ialah... ...darah yang banyak. Adam Al-Masfuh. Ataupun juga disebut sebagai... ...Adamul kasir Darah yang banyak. Daripada manusia dan haiwan darat. Najis. Sepakat para ulama. Ya? Ha, tapi kalau darah sikit-sikit... ...darah jerawat, picit jerawat... ...tak bahasa. Tanya-tanya lah. begitu. -tanya lah. Kan? dalam musannaf ibnu abi syaibah abu hurairah radhiyallahu taala keluar darah daripada hidungnya dia tak basuh pun dia tanya-tanya dengan jari dia dia solat Allahu akbar sama juga dengan ibnu umar juga dalam musannaf ibnu abi syaibah dia ada jerawat dia keluar darah dia tak basuh pun darah jerawat nak kan, basuh kan. semua nak basuh susah juga kan ha itu, itu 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 dimaafkanlah ya hmm. tapi kalau darah yang banyak, darah luka ya. Ha, maka itu uh, walaupun ada khilaf lagi sebenarnya. Ha, tapi saya boleh kata majoriti ulama mengatakan ia ya, ada najis. Ha, tapi darah ni tuan-tuan, hak betul-betul najis ialah darah haid. Tak ada seorang pun ulama yang kata suci. Semua kata najis. Dulu sampai hari ni. Ha, tapi darah selain daripada darah haid atau nifas, Hik dengan nifas sama lah ya. Ha. Uh, ulama tak sepakat. Dulu-dulu semua ulama kata najis darah-darah biasa pun asna as daripada manusia dan haiwan melainkan yang sedikit yang diberi kemaafan. Lain pada tu semua najis. Tapi ulama-ulama kontemporer ni banyak yang tak setuju dengan pendapat ulama terdahulu yang kata darah ni najis. bila kita baca banyaklah dalil-dalilnya yang kita lihat agak kuat jugalah untuk menyokong bahawa darah itu tidak najis melainkan darah haid saja dan darah nifas tapi tak apalah itu khilaf itu itu satu perbahasan ah Ha, tapi darah manusia dan darah haiwan yang banyak kita boleh kata najis. Boleh. Ha, kerana ia satu kesepakatan ulama'-ulama' terdahulu dan majoriti ulama' pada hari ini. Walaupun ada kelas lagi, sikit sebanyak. Tapi kita boleh kata ia najis. Yang disepakati. Bolehlah. Ha, jadi nampaklah. Bangkai. Daging babi. Apa tadi? Kencing dan najis manusia dan darah manusia dan haiwan yang banyak. Haiwan darah lah. Ha. Hmm. Ada pun darah-darah yang sedikit diberi kemaafan. Ha. Begitu juga dengan darah daripada haiwan yang kecil-kecil. Darah nyamuk. Itu dipanggil darah yang tidak mengalir. Mala dam sa'illahu. Ataupun umpama kata Alamak Ibn Hazam. Mala yasilu damuhu. Darah yang tidak mengalir. Especially darah haiwan-haiwan yang kecil. Ada ulama kata najis, ada ulama kata tak najis. Tapi ulama yang kata najis pun dia beri kemaafan. Alah pasal siki, darah nyamuk kan. Pukul takkan nak pergi basuh kot. Ya? Ha, butuh dengan darah-darah haiwan yang lain yang kecil-kecil lah ya. Hatta macam darah tikus, darah cicak. Pasal depa tu dia darah tak pancut kan tuan. Dia bukan macam darah manusia dan haiwan darah yang lain yang darah dia ni dia terpancut. Masfuk. Dia boleh keluar dengan banyak. Dan begitu juga dengan darah ikan Darah ikan pun Memang ulama' tak sepakat daripada dulu Sebagian kata dia najis Sebagian kata dia tidak najis Ya yeah? hmm. <tuh> Dan ini disebut hatta oleh Ahmad Ibn Hazam Dia kata Ittafaqa al-ulama' ala an-nadam Najisun Ada Dam as-samak wa ma la yasilu damuhu aw kamaqat. Dia kata ulama telah sepakat bahawa darah ni adalah najis merujuk pada darah-darah yang banyaklah daripada manusia daripada haiwan darat. Tapi ulama tak sepakat tentang dua darah. Pertama darah ikan. Yang kedua ialah darah yang tidak mengalir yang keluar daripada haiwan-haiwan yang kecil-kecil seumpama itu. Ini ha, ni tak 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 sepakat ya. Hmm. Darah ikan tak sepakat tuan-tuan. Maksudnya kalau ikan tu tuan-tuan basuh je, basuh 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 tak buang perut dia. Tahi tak buang pun. Darah pun tak tak basuh lah. pasal tak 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 potong kan. Goreng je. Boleh makan. Boleh makan tak? Kata tak boleh makan. Sebab kata boleh, sebab kata tak boleh. Dalam masa syafi'i pun ada tokoh-tokoh yang kata tidak boleh. Ha? Sorry, dalam mazhab syafi'i pun ada tokoh-tokoh yang kata boleh. Majoriti kata tak boleh lah. Hatta yang standard mazhab syafi'i tak boleh, dia kata najis. Ha, tapi sebagian yang lain kata boleh. Ya. Ha, kerana haiwan laut ni tuan-tuan, Nabi kata, huwa tahu roma'uhu al-hillu ma'itatuhu. Air laut ni, air yang suci, menyucikan dan bangkai-bangkai dia juga adalah halal. Suci, bersih dan seumpamanya. ya. Jadi dia kata ikan-ikan ni sebenarnya dia bukan najis dia suci keseluruhannya. Dan itu fatwa yang dia guna pakai hari ini tuan-tuan dalam setengah-setengah industri. Abang selalu makan minyak ikan kan? Abang ingat minyak ikan tu dia basuh Dia belah perut, dia buang darah semua. Tak. Ya. Dia basuh gitu je luarannya. Kemudian dia proses dengan perut-perut taik-taik dan darah-darahnya. Elok je makan ikan. Makan minyak ikan kan? Ha, masuk neraka nanti bang. <laughs> Ya. Yeah? Kan ada orang tanya ustaz tu kan, dia tanya makan keropok leku, dia blender dengan perut-perut dengan darah-darah dia tu makan masuk neraka. Mana boleh kata masuk neraka benda tu khilaf ya. Yeah? Dah fatwa semasa pun membenarkan. Fatwa Johor, fatwa Negeri Sembilan, ya. Yeah? Ika Ikan-ikan yang sukar untuk dibasuh. Yang melibatkan industri yang besar-besar. Dia mengambil hukum tidak najis. Boleh dimakan tanpa dibersihkan. Ha, tapi kalau kita kat rumah basuhlah. Kat rumah tak susah. Ini yang melibatkan industri-industri. Ha, dan bagi saya industri kelompok leko pun sama juga. Ingat senang juga nak basuh seko-seko. Kalau boleh basuh go for it. Kalau tak basuh pun makan aja. <laughs> kan? Ha, sama aja. Kalau industri dia agak longgar kerana uh, agak sukarlah untuk dia basuh satu persatu. Ha, sementara benda ni khilaf pun. Dari dulu khilaf. Tak pernah sepakat pun. Ha, saya personally saya kata tidak najis. Tapi sebaik-baiknya kita basuh dan kita bersihkan. Itu sebaik-baiknya. Ha, tapi pendapat kata tak najis itu juga bagus. Terutama untuk industri dan uh, uh, keperluan semasa pada hari ini. Sebab itu fatwa-fatwa banyak ambil yang itu. Ha? Patut tak betul pun dia kata makan darah dengan, dengan taik-taik sekali. Suka hatilah kan. Entah tak nak makan sudah. Bagi orang lain yang nak makan ha, Jadi ada empat tu ya ha, Adalah uh, Najis yang disepakati ha, Lain pada tu tak sepakat ha, Banyak yang tidak disepakati sebenarnya adalah Awal Najis ni berbanding yang disepakati ha, Jadi balik pada yang tadi Sebab diharangkan makanan itu Syarankannya ada empat lah Pertama kemudaratan, Yang kedua Kemabukan Yang ketiga Apa lagi tadi? kejijikan dan keempat ialah kenajisan ha, dan najis banyak tapi yang disepakati hanya empat saja pertama ialah uh, bangkai yang kedua daging babi yang ketiga kencing dan tahi manusia dan keempat ialah uh, darah haiwan dan manusia sorry darah Hai, manusia dan haiwan daratan yang banyak. Nah, jadi empat ni Disepakati uh, di, di, di lah ya. Adapun, lain -lain itu, ada pun yang lain-lain tu tak disepakati lah. Ha, walau bagaimanapun, uh, dalam haiwan najis ni, uh, kita kena belajar juga. Sebab tu dalam dalam fiqh tuharuh ni, bak najis antara terbak yang penting. Ya. Hmm, kita kena tahu mana najis yang disepakati, mana najis yang tidak disepakati. Ha, mana najis yang dimaafkan dan mana najis yang tidak dimaafkan. Dan saya kira, ia adalah fardu ain untuk kita belajar terutama dalam konteks hari ini ya, insya-Allah taala. Kemudian si pengarang memasukkan dua lagi sebab kenapa suatu makanan itu diharamkan yang sekiranya sebenarnya dia dia tak ada kena mengena dengan pemakanan ni, dia halwa. antaranya ialah makan harta orang lain. Itu sebenarnya bukan dalam bab makanan tu dilarang, tapi dia bab sampingan ya. Di mana termasuk juga kita tidak boleh memakan satu makanan itu jika ia datang daripada sumber yang haram Terutama jika ia melibatkan makanan orang lain yang diambil tanpa persetujuan ini jarang berlaku lah sebenarnya ha cuma ia dalam konteks am bila kita belajar muamalah ia di bawah harta-harta orang lain yang kita ambil secara batil duit kita rasuah kita pergi beli makanan sebenarnya asal makanan tu harus tapi makanan tu jadi haram bukan dengan sebab jenis dia tu tapi kerana sumber dia. Ah ha, sebab tu bila Allah Taala kata halalan tayyiban, halal lagi baik. Halal dari sudut jenisnya kata Al-Ghazali, tayyib baik dari sudut sumbernya. Jadi ulama pun sebagai memasukkan, termasuklah notan. Jadi dia kata makanan tu juga mesti daripada sumber yang halal, sumber yang baik, jangan daripada harta yang dicuri, rasuah, ah uh, bendal wala yang punya ke. <laughs> ya. Yeah. Tanah orang lain punya, kita pergi tanam buah-buahan, pokok. Boleh makan tak? Boleh? Tanah tu orang lain punya. Dah kita satu ekar je. Sebelah kita tu tanah orang. Tapi tak tahu, tak pernah nampak pun tuan dia. Tak ada tak tidak. Alang-alang -al aku dah tanam, aku tanam kat sulah tu. Boleh ke? Boleh main kedah main tu? Ya? elakan Jangan kita Orang kata apa? menggunakan harta yang bukan kita punya. Ya. Hmm. Especially harta-harta individu seumpama itu. Ya. Hmm, janganlah ya. Ha ini banyak kes tuan-tuan. Eh, banyak kes harta-harta kita ni. Ha saya ni baru-baru mengadu juga. Sebelah tanah dia tu tanah adik badik mak dia lost contact. Dah balik Indun 20 tahun, 30 tahun. Jadi tanah tu tak tahu macam mana. Tanah pusaka juga. Jadi daripada dibiarkan begitu, uh, mereka pun bercucuk tanam atas tu, uh, buat bangunan bagi orang sewa. <Selha Credit app> <Ja>. Susah ke tu? Ha? Kalau saya, saya elakkan. Jangan kita guna. Kalau kita tak tahu tuan dia reda atau tidak. Tuhan dia hidup ke mati kita pun tak tahu Itu bukan harta kita Dia terbiar ke apa itu bukan kita punya hal Harta-harta sumpah itu Kalau kita lihat dalam syarat mesti diserahkan kepada pemerintah Dimaklumkan Depo yang ambil tindakan Kalau depo benarkan untuk kita baru kita gunakan Saya tak tahulah saluran yang betul macam mana Tapi tanah-tanah yang ditinggalkan sumpah itu Kita tak boleh terus menggunakannya Mesti melalui keizinan pemerintah sekurang-kurangnya bagi tahu lah pegawai daerah ke cakap tanah biar saya nak guna boleh tak? Dia pun guna pertimbangan dia, mungkin dia benarkan. Okey. Tapi kita nak pandang-pandang kita, tak boleh. Ya. Hmm. Tapi, Kadang-kadang setengah orang dia tak kisah halal ke haram. Betul tak? Haram ni bukan kita curi saja ya. Bukan ambil rasuah saja ya. Menggunakan harta orang lain tanpa keizinannya juga adalah harta yang haram. Ya. Hmm. Sebab tu kita belajar fiqh ma'amalah hari ni, bukan kita nak tahu urusan-urusan dan transaksi perbankan saja muamalah di peringkat bawahan ni banyak benda yang kita tidak tahu. Yang kadang-kadang boleh menjejaskan harta kita tau, pendapatan kita ya. <tuk> Okey, habis itu. dan satu lagi dia masukkan juga makan secara berlebih-lebihan. sebenarnya makan secara berlebih-lebihan tidak termasuk dalam kategori yang haram. Tak termasuklah sebab sebab diharamkan. itu hanya adab makan dan minum. Jadi nota ni sebenarnya ada ketidaktepatan lah. Ha, dan ulama pun tidak mengharamkan, memakruhkan saja. Ya. Ha, memang kita tidak digalakkan makan secara berlebihan, tapi ulama tidak mengharamkannya. Majoriti hanya memakruhkan saja. Ya, ia bukan bukan haram lah, hanya hanya makruh saja. Karena ia menjejaskan kesihatan dalam satu tempoh jangka masa yang panjang. Tak adalah kata toto makan banyak-banyak, terus hari ni terus sakit, terus mati, tu teru jarang lah. Kebiasanya, uh, dalam tempoh yang panjang ia akan menjejah kesihatan sebab itu ulama memakrukan saja dan ada hadinya, hadis miqdad di mana nabi larang kita makan banyak ya Ha, di mana perut kita ni Nabi suruh bagi tiga Satu per tiga makanan Satu per tiga minuman Satu per tiga uh, Mana kata apa Penapasan hmm. Dan tidak ada bekas seburuk-buruk Yang diisi oleh anak Adam Melainkan perutnya sendiri ha, Tapi itulah cakap kat orang Anak pun sama juga Makan sedap juga kan Mujur tak haram makro saja Okay ha, Habislah buat tu ha, Ini larangan secara am Ada empat sebab saya sebut tadi ha, Next nanti kita akan masuk Larangan secara khusus Apakah makanan-makanan yang dilarang Secara khusus Dalam Quran dan hadis Nabi SAW Dalam Quran hanya ada empat saja Larangan yang khusus Merujuk kepada surah Al-An'am 145 dalam hadis Nabi ada banyak. Tak kurang daripada 9 atau 10 yang kita akan bincangkan satu persatu. Insya-Allah Taala, mudah-mudahan. Eh? Ha? dan yang inilah yang fardu ain sebenarnya. Ha, ada adapun yang lain-lain itu sebenarnya fardu kifayah dalam bab pemakanan. Hak fardu ainnya ialah kita kena tahu sebab-sebab diharamkan dan apakah yang diharamkan secara spesifik dalam Quran dan hadis Nabi. Fi at-imah ni dia banyak. The food of, the science of food ni dia banyak. Tapi hak betul-betul fardu ain ialah kita tahu apakah jenis makanan yang diharamkan empat yang kita kongsikan itu dan apakah pula makanan-makanan yang diharamkan secara khusus empat belah lebih kurang yang yang ada dalam nota ini ini hak fardu ain lah lain-lain itu fardu kifayah ya Ya, mudah-mudahan. Ada soalan? Ya. Apa ni orang confuse dengan kasadin? Ha? Kasadin kenapa? Ha, ada yang kenapa? Ikan sardin Ada logo halal? Halal lah <laughs> Saya ingat ikan sardin pun Pemprosesan dia lebih kurang saja Macam pay punya ikan tu Maksudnya dia tidaklah betul-betul Membersihkan perut-perutnya dan darah-darahnya Saya rasa Tapi saya belum buat carian lagi lah Saya tak tengok lagi Sebab tuan-tuan tengok Fizikal ikan sardin tengok macam mana Kadang, kadang ada perut lagi lah. Kadang-kadang ada macam merah-merah darah betul tak? Saya tak pastilah Allah Ta'ala Alam dan Seriously, saya memang tak suka sardin. Makanlah sekali-sekala tu. Tapi rumah saya tak pernah ada sardin. Rumah saya nak beli sardin pun memang saya larang. Saya tak suka sardin daripada dulu. Tapi bukan kata tak makan, ya. Makan. Bukan kata tak makan. Ha, tapi saya tak sukalah. Tak tahu pasal apa tak suka. Ha, tapi saya lihat secara asasnya... Atau umumnya saya tengok sardin pun saya lebih kurang tu juga. Ha, maka tak mengapa. Sebab ikan ni dia... Uh, dan konteks hari ini dia dibenarkan. Boleh makan jika ia tidak betul-betul dibersihkan uh, tahi dan darahnya. Karena tahi dan darah haiwan lauk ni dia ringan. Dia tak macam haiwan darat. Ya? Ha, Nabi mengatakan ia adalah halal dan suci. Jadi okey je. Hmm. Lagi itu dia melibatkan industri yang besar-besar. Kan? Kadang dia basuh ataupun dia bersihkan. Tapi tak berapa betul-betul bersih. Ha, walau bagaimanapun, Industri andrisi sumpah ini Dia menepati piawaian Dalam pemakanan Dia panggil apa? Saya dulu pun bagian food pun tuan Sebelum jadi ustaz Masa tu baru nak start kot Kalau ni jadi ustaz Saya dulu bagian pemakanan Saya salah seorang manager Fast food restaurant. Banyak restoran saya kerja tuan dulu After saya grad ha, ya. Jadi saya banyak pergi kursus-kursus pemakanan Memang banyak negara lah terutama di Malaysia restoran-restoran apa semua kan yang fast food fast food apa semua ni ha, memang kita menepati standard pewayan pemakanan antarabangsa yang dipanggil apa saya lupa nama dia hmm, ya. dari sudut bekalan supplies dari sudut alatan tools and equipment dari sudut pengurusan management dari sudut macam-macam ha, kita standard international tau kita punya restoran semua ni semua okey. Ha, dan begitu juga industri-industri perkilangan yang melibatkan pembuatan makan apa semua tu kan. Ha, cuma kita senang saja. Kalau ada halal, go for it. Sadin ke apa, ada logo halal jakim tu, jalan je. ya? Ha, yeah. Kalau tak ada logo halal, elak kan. Kerana ia takut terlibat dengan benda-benda yang haram. Ataupun dari sudut pembuatannya tu takut-takut tak bersih kan. Ha, tapi kalau dah ada logo halal, go for it. Tengok halal je okey. Ya. Ha, jadi tak payah kita nak ni sangatlah pasal dia basuh tak bersih ke apa. As ada logo halal okey je. Ya. Ha, kita pemakanan ni nak lebih-lebih susah juga. Ha, saya banyak bergantung pada logo je ada logo halal jalan. Orang kata logo orang boleh cetak ustaz boleh tipu. Ha, suka hati dia lah kita mana tahu kan. Kita tengok ada je jalan. Sebab nak cek tipu tak tipu bukan kerja kita. Itu kerja penguasa. Ya. Ha, melainkan kalau ada dakwa-dakwi tertentu yang sijil halal dia ni tak betul kita pun ada rasa syak wasangka tinggalah lebih baik ya ambil yang kita yakin saja itu lebih baik hmm tapi memadai dengan ada logo halal okey dah ya. tapi saya ingat tak ada masalah kod ya. boleh makan boleh makan sardin asal ada logo ya, halal nah datang tu ada hmm. dari ada apa dari China kenapa ada logo halal banyak je makanan-makanan daripada China ha. <laughs> ya tapi babi Babi. Saya, ada apa? Saya tak pastilah. Pemakanan ni katanya ada kok-kok tertentu yang merujuk kepada babi kan. Saya pun tak tahu. Wallah lah alam. <laughs> katanya ada makanan-makanan tertentu, dia ada kod kan untuk babi punya. Ha, itu saya tak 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 ni sangatlah. Ha? Saya pun tak tahulah. Ha. Ya. Tapi sebenarnya untuk Uh, mengawal selia Hal sumpah Itu kerja penguasa Dia kena pastikan Produk-produk yang halal Betul-betul halal Produk-produk tidak halal Dinyatakan tidak halal Itu kerja dia apa Kerja kita Kita tengok ada halal Kita yakin Kita makan Kalau ada logo halal Kita tak yakin Contoh ini ada logo halal Ini daripada China Ini aku tak nak lah Meninggalkan lebih baik Tapi Kalau makan Allah Ta'ala SOS Saya belajar Tak harap Haram ni kalau betul-betul benda tu haram. Kita confirm daripada China ni memang ada babi punya. Ah ha, tak boleh lah. Ya? Tapi setakat dakwa-dakwi macam tu ataupun kita ada was-was. Nah itu lebih baik tinggalkan. Ha, tinggalkan. Eh, hmm. Cina je. Lagi satu, halal ni tuan-tuan. Uh, sebenarnya bukan halal jakim saja. Bukan halal jakim saja. Tuan-tuan boleh check dekat laman web jakim. Uh, selain daripada halal jakim, jakim mengiktiraf logo halal daripada negara-negara yang lain. Ada banyak, ada puluhan saya ingat. Sebab tu banyak produk-produk kadang especially produk-produk luar yang kesihatan lah ya. Kadang Kadang-kadang dia tak ada logo halal jakin pun, tapi logo halal negara. tapi dia di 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 lah. Ah dia kena tengok lah, kena check sendiri lah yang tu Saya pun tak tahu Hah? hmm. <laughs> <Yeah. coughs> Boleh insyaAllah Ada soalan lagi? Haa, perut dah lapar dah ni. Aku lakulah azab, assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, tutup majlis, tasbih kafarah uh, dan surah al as Ha, sama juga saya nak tegaskan kan, macam kita beli ayam, ayam, ayam sembelih tu kan. Haa, kalau ada tempat yang kita was-was tentang penyembelihan dia dekat ayam, mana logo halal? Terutama, sorry, melainkan kalau tuan-tuan beli ayam tu yang daripada kilang-kilang yang yang ni lah yang okey kan memang ada cok alam lah, macam apa nama daripada rasa mas ke apa daripada uh, apa ada syarikat tentu yang memang dia ikut prosedur memang dia ada logo halal so, dalam plastik itulah terutama yang frozen tu tu tak ada masalah sangat ha, tapi yang yang kat kedai segar-segar ni yang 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 duk siapa yang apa yang dilonggokkan ha, kalau kita ada rasa was-was kita tak payah beli kat situ kita beli yang kita yakin saja Kadang, kadang kita kena warak juga tuan adalah hal ni kita kena jaga jugalah supaya kita betul-betul uh, dapat ayam contohnya yang disembelih betul-betul kalau ada syak wasangka bagi saya tinggal lebih baik ya hmm. tapi kalau tak ada syak wasangka apa kita boleh beli je ya? isau juga kan sebab sekarang ni kadang-kadang bukan nak cakap lah setengah kedai-kedai biasa ni kadang, kadang ayam tu saya tak pun ni sangat saya suka beli ayam yang sudah disembelih masuk dalam bekas ya dah ada coal halal saya suka yang macam tu Bukan kita kata tak percaya, kira-kira segan ni bukan tak percaya, Kan marah pula mereka kan. Ha, tapi iyalah. Ha, kalau kita ada sikit sebanyak ragu-ragu kan, bagi saya dalam hal awal pemakanan hari ni, meninggalkan lebih baik. Ha? Ha, tapi kita tak kata haram ya. Ha, sebab kita tak pasti. Ha, cuma kita kata meninggalkan lebih baik. Ya? Hmm. InsyaAllah ta'ala. Ha, itu tutulah menjadi kita tasbih kafarah dan surah Al-Asr.